Oh, dekat Sri Pandi restoran tu. Okey, cerita dia simple je, ya. Yang dikatakan golongan yang nak pergi kedai tu nak tutup dah. Pukul 10 dah. So kedai tu bagus, dia ikut SOP kerajaan. Tetapi yang sepulan yang pergi tu degil. Dia nak juga. So berlaku lah pergaduhan. So alhamdulillah, semalam pihak IPD Brickfield telah melaksanakan satu gerakan khas operasi khas terhadap berjaya menangkap berapa orang? Tiga orang dahulu malam tadi, yang di mana dalam golongan itu tadi. Hanya motif dia tak puas hati kenapa kedai itu tak layan dia. Itu saja. Apa dia? Lebih kurang pukul 10. So the shop is good lah. He follow the directive of the government at 10 o'clock. But the people who come there degil. So tu jadi perbalahan sedikit lah. Tahan tu umur berapa dah kan? Tiga orang tu? Umur? Dalam 27 tahun. Dia member tu or just normal sedikit? For now we siasat dulu. Yeah, kami siasat dulu. Kan ada tanggapan lagi ke? Sure. This the hero here. I've already directed him. I don't care. Tangkap lagi yang selainnya. Jangan selesai tiga orang ni saja. Second dog? Yeah, 1, 4, 7. Merusuh tanpa senjata.